Saya baru melakukan perjalanan membangkit Bintur, diketuai oleh Kapten Ngahrim. Om, enjin ni kau kita umrep laut ya. Ikut arah pancang tu, pancang di laut, tuju ke sana. Ya, Yamaha. Ni lagi. Hah? Lihat depan. Pusing arah pancang lah. Oh. Hah? Balon. Sini lalu bah. Tanginau. Sini. Batin curahnya tu.